menuntut ilmu. Ahmad bin Abdullah bin Muhammad bin Ali menghabarkan kami, ayahku memberitahuku, Aslam bin Abdul Aziz memberitahu kami, Al-Munzani dan Muhammad bin Ramidah bin Abdul Hakam memberitahu kami, Syafi'i datang kepada Malik dan berkata, aku ingin mendengar wataq daripadamu. Malik berkata, datangilah Habib penulisku sebab ia membacakan untukku. Syafi'i berkata, sudikah engkau mendengarnya daripadaku satu muka surat sahaja? Jika engkau menilainya baik, aku akan membacanya kepadamu. Jika tidak, maka aku akan meninggalkannya. Malik berkata, bacalah. Beliau lalu membaca satu muka surat, kemudian berhenti. Maka Malik berkata, teruskan. Beliau membaca satu muka surat lagi lalu berhenti. Malik menyuruhnya menanjutkan kerana menyukai bacaannya. Beliau lalu membaca sehingga ke akhir kitab. Al-Muzani dan Ibn Abdul Hakam berkata, oleh sebab itu Asy-Syafi'i berkata, Malik mengkhabarkan kami. Jadi imam ini belajar tentang imam, macam mana Imam Syafi'i belajar tuan-tuan. Beliau pertama belajar di Mekah. Lalu selepas belajar ke Mekah, beliau pindah ke Madinah apabila berusia 23 tahun pergi ke Madinah. Di Madinah beliau berjumpa dengan Imam Malik bin Anas. Kenal tuan-tuan Imam Malik ya? Imam Malik adalah seorang ulama hebat dalam hadis, juga hebat dalam fiqh. Dan Imam Malik ini tuan-tuan, cara belajar yang mengajar Imam Malik, beliau tak pernah bacakan kitab, beliau menulis kitab Muwatta, tapi beliau tak nak bacakan kepada orang lain. Dia nak ada orang lain yang baca, beliau semak macam yang kita buat sekarang nih. Jadi bukanlah saya macam Imam Malik, akan tapi Imam Malik buat macam tu. Dia tulis kitab Muwatta, bukan Imam Malik bacakan, kita dengar, kita tulis, bukan. Tapi Imam Malik pegang kitab Muwatta, ada satu orang yang akan bacakan kepada Imam Malik. Jadi dia baca, Imam Malik akan semak. Dan Imam Malik tak nak orang lain baca, melainkan kalau orang tersebut orang yang dia percaya. Sebab membaca kitab hadis tuan-tuan tak senang. Tak macam zaman sekarang. Kitab hadis pada zaman tersebut tak ada baris, ya kan? Kita kalau baca tak pandai bahasa Arab akan silap banyak. Yang kedua, hadis pun berisi nama-nama perawi. Kalau kita tak kenal nama-nama perawi, kita akan silap banyak. That's why Imam Malik selalu pilih orang yang boleh baca saja. Nah, apabila Imam Syafi'i sampai ke Imam Malik, beliau katakan, Imam Malik, izinkan saya membaca Muwatta, maknanya saya sendiri yang baca kepada Imam Malik. Imam Malik katakan, awak pergi ke Habib, dia tukang baca saya, awak pergi ke dia, awak baca Muwatta sama dia. Sebab tak pernah ada orang yang saya benarkan untuk dibenarkan Imam Malik untuk baca sendiri di depan Imam Malik. Tapi kata Imam Syafi'i, sudikah engkau mendengarnya daripadaku satu muka surat saja? Kata Imam Syafi'i, cobalah dengar saya dulu, bacaan saya nih, satu muka surat saja. Kalau awak nampak macam okey, saya akan baca terus. Kalau tak, okey, saya akan pergi ke Habib, saya akan baca sama dia. Jelas ke tak tuan-tuan ni? Jadi kata Imam Syafi'i, cuba awak dengar dulu. Kata Imam Malik, okey, cuba engkau baca. Beliau lalu membaca satu muka surat, kemudian berhenti. Baca kitab Muwatta, satu muka surat Imam Syafi'i untuk pengetahuan tuan-tuan. Imam Syafi'i apabila jumpa Imam Malik, beliau sudah hafal Muwatta. Jadi jumpa Imam Malik nak belajar Muwatta, dia sudah hafal Muwatta tu. Maknanya apa? Pelajar zaman dahulu tuan-tuan, sebelum belajar dia hafal dulu. Kalau kita baca dulu nak exam baru nak hafal kan? Kalau kita nak exam baru nak hafal. Kalau dia nak jumpa guru dah hafal dah. Zaman sekarang dah tak ada lagi pelajar yang macam ni. Kalau tuan-tuan nak pandai buat macam tu, sebelum belajar masuk kelas kita dah hafal dulu, biar nanti cikgu kita cakap, kita dah okey, makin hafal dan makin ingat, ya, makin faham aja kan. Itu yang sebenarnya saya buat dulu waktu belajar, waktu dulu lah, masih kecil macam tu kan. Saya setiap masuk kelas tak pernah, tak tahu belajar hari ini belajar apa, tak. Saya baca dulu, sebelum guru ajarkan, saya dah baca semua, kalau boleh saya dah ingat semua. Baru depan guru, saya sudah tahu saja. Kalau nak tanya pun, tanya yang saya tak faham. Bukan tanya yang perkara-perkara yang tak ada kena-mengena, tapi mesti ada persiapan sebelum jumpa guru seperti Imam Syafi'i buat. Nah, apabila Imam Syafi'i baca di hadapan Imam Malik, Imam Malik kemudian berkata, teruskan. Maknanya Imam Malik suka bacaan dia. Oh, maknanya baguslah budak ni, pandai baca. Kata Imam Malik, teruskan. Beliau terus membaca satu surat lagi, Imam Malik terus cakap, teruskan sampai khatam baca Muwatta di depan Imam Malik. Jadi
Imam Syafi'i adalah antara satu-satunya orang yang khatam baca kitab di depan Imam Malik. Yang lain, murid-murid yang lain mendengar bacaan daripada Habib. Jelas, teman-teman. Yang lain dengar Habib baca, Imam Malik semak. Tak ada orang direct baca kepada Imam Malik. Imam Syafi'i saja. Dan ini apa namanya, salah satu bentuk periwayatan hadis yang paling tinggi, teman-teman, dalam ilmu hadis macam itu. Salah satu periwayatan ilmu dalam ilmu hadis yang paling tinggi adalah kalau guru baca, murid dengar. Itu namanya sama'. Ada lagi yang lebih selepas itu adalah murid baca, guru dengar. Itu namanya arad atau kira'ah. Arad. Dan ini tinggi. Yang berikutnya baru orang lain baca, guru sema', murid pun baca sema'. Itu tingkatan yang ketiga. Nah, Imam Syafi'i tinggi, yaitu dia sendiri baca depan Imam Malik. Al-Muzani dan Ibn Abdul Hakam berkata, oleh sebab itu Syafi'i berkata, Malik mengkhabarkan kami. Itu sebabnya kalau kita tengok dalam kitab-kitab kitab-kitab riwayat hadis Imam Syafi'i, setiap kali meriwayatkan daripada Malik, Imam Syafi'i berkata, akhbarona Malik, akhbarona Malik. Akhbarona maknanya adalah Malik bagi tahu saya. Bukan saya dengar Imam Malik, saya dengar kitab ini dibacakan depan Imam Malik. Kebanyakan orang yang meriwayatkan daripada Imam Malik cakap macam tu. Quri'a ala Malik, dibacakan kitab ini di depan Malik, dibacakan kitab ini di depan Malik. Sebab dia tak dengar sendiri Imam Malik baca. Dia pun tidak baca depan Imam Malik. Justru tak boleh sebut akhbarona, telah mengkhabarkan kami. Tapi Imam Syafi'i sebut akhbarona sebab dia sendiri baca kepada Imam Malik. Ini menunjukkan riwayat Imam Malik, riwayat Imam Syafi'i daripada Malik adalah dalam tingkatan yang tinggi dalam ilmu hadis.